ko. Abi lang ko kito ngayon, nakakulibay. Agi yun, agi. Oy, buti ka! Abi lang ko kito nga. Abi, ini kita orang. Saya kena kejut pun orang. Dia boleh cakap dengan anak. Apa? Hanya mengalami pagi tu botol lagi. Dua orang. Kita apa ni? Kita ni. Oh, ini ada. Ini ada.